Polis Johor sedang mengenal pasti anggota dan pegawai agensi penguatkuasa yang terbabit bersubahat dengan sindiket membawa masuk pendatang asing tanpa izin atau parti di Johor. Ketua Polis Johor Dato' Ayub Han Maidin Piche berkata pihaknya menerima beberapa maklumat mengaitkan pembabitan anggota dan pegawai terbabit serta tindakan susulan akan diambil dalam masa terdekat. Beliau berkata individu ini adalah pengkhianat negara dan pihaknya tidak kira sama ada mereka polis, pasukan polis marin, maritim Malaysia, angkatan tentera Malaysia atau tentera laut, tindakan tegas akan diambil tanpa mengira agensi. Kepada semua pegawai dan anggota-anggota agensi penguatkuasa, sama ada daripada polis, daripada polis marin, daripada agensi penguatkuasa maritim Malaysia APMM, daripada angkatan tentera Malaysia ataupun daripada tentera laut, agar jangan bersekongkol dengan sedikit-sedikit penumpuan manusia. Tindakan tegas akan diambil ke atas kenak-kenak ini tanpa mengira daripada mana agensi mereka bekerja. Polis Johor juga telah mengadakan mesyuarat penjelasan dengan pihak APMM, Polis Marin, ATM, Pasukan Gerakan Am PJA untuk mengatur gerak tugasan di perairan Johor dan di daratan bagi mengekang aktiviti penyelupan parti. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontijen Johor pada Sabtu 11 April.